So hi guys, happy Saturday. Okay, so hari ni I nak bagi tahu yang mana yang ada masalah dark eye circle, okay, wrinkle, yang kedut-kedut, mata panda, yang hitam-hitam bawah ni. Okay, korang yang tak boleh datang buat treatment, korang boleh datang untuk ambil serum atau beri serum dengan kami. Kami akan kurier kepada yang nak beli tu lah. Okay, so kita ada C-Eye Serum ni. Okay, C-Eye Serum ni cara pakai dia sangat mudah. Okay, 2 kali sehari korang boleh apply dekat around mata macam tu. Ha, sapu sahaja. Okay, so sekarang ni ada promotion. Okay, promotion kalau beli eye serum ni korang akan dapat. Okay, satu benda nanti I akan tunjuk. Okay, so dalam ingredient ni, kita akan suruh doktor terangkan. Okay, so siapa yang ada masalah masalah mata panda, okay, wrinkle, kedut-kedut bawah mata, okay, korang boleh try serum ni, okay. Sangat-sangat bagus, okay. Okay, doktor. So, doktor akan terangkan dengan lebih terperinci lagi lah mengenai eye serum ni. Okay, eye serum ini mengandungi vitamin C. Untuk brightening untuk kawasan mata, okay, under eye dan juga dark eye circle boleh hilang menggunakan serum ini. Serum ini juga sangat berkesan untuk lines dan wrinkles di sekeliling mata yang mula terjadi dalam umur 30-an. Dia juga boleh menghilangkan puffiness. Ya, mata sebab, okay, mata panda yang korang bangun tidur nampak macam gelap-gelap ni memang akan dapat hilang kalau korang amalkan pakai yang serum ni, okay? Ya, yeah. So serum ini untuk the eye circle, untuk puffiness of the lower eyelid, untuk line-line dan wrinkles keliling mata dan juga mengandungi antioxidant yang tinggi supaya mata you know nampak sekeliling mata, kulit sekeliling mata tu nampak fresh dan bright all the time. Okay, so kat sini kita ada promo yang saya cakap tadi. Okay, kalau korang beli eye serum ni, korang akan dapat free cleanser. Okay, so kat sini korang boleh pilih korang nak cleanser ataupun sunscreen. Okay, so kalau korang beli eye serum, korang akan dapat free cleanser ataupun sunscreen. Korang boleh choose dengan harga RM5.75 sahaja. Okay, tahan lama lah, sunscreen ni pun tahan lama. Dan kalau korang nak choose cleanser ataupun sunscreen pun dua-dua tahan lama. Okay, 5 hingga 9 bulan juga. Harganya RM5.75 sahaja. So, promo ni hanya untuk bulan ni sahaja. So, korang kalau korang nak grab, cepat-cepat WhatsApp atau tengok dekat Facebook shop. Okay? Thank you guys. Thank you guys.